Assalamualaikum anak-anak, salam jemaat. Hari ini kita akan belajar tentang kendaraan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Haiwan yang pertama adalah unta. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mempunyai dua ekor unta yang bernama Qaswa dan Adbah. Qaswa digunakan untuk berhijrah, manakala Adbah pula untuk digunakan dalam perlombaan. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam juga mempunyai dua ekor kuda. Kuda hitam bernama Sak dan kuda berwarna putih pula bernama Murtajis. Haiwan seterusnya ialah bagol. Bagol Rasulullah diberi nama sebagai Duldul. Ianya berwarna putih dan merupakan hadiah daripada Raja Muqawqis. Akhir sekali, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mempunyai seekor keledai yang bernama Ghufair dan ianya berwarna putih. Sekarang mari ikut teacher baca doa menaiki kendaraan. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbana lamunqalibun. Amin. Anak-anak teacher kena hafal doa naik kendaraan. Okey? Boleh? Insyaallah. Itu saja. Assalamualaikum.